أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل الكرام لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Alhamdulillah wa bihi nasta'in. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Nusalli wa nusallim 'ala hadzal nabiyyil karim. Sayyidina wa habibina Muhammadan al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. فيا أيها المؤمنون اتقوا الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون سلام مسلمين والمسلمات مؤمنين والمؤمنات mudah-mudahan dikasihi juga dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah terlebih dahulu syukur pada Allah. Malam ini sekali lagi kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah taala jodohkan lagi sekali kita untuk bersua muka. Saya dapat jumpa tuan-tuan balik. Tuan-tuan pun dapat jumpa saya balik. Setelah 3 bulan. Last kita baca kitab di sini bulan 3. 4, 5, 6. Masuk 3 bulan. Kalau tuan-tuan tengok saya muka ada kembang sikit dah. Musim PKP taulah fahamlah kita duduk rumah. Syukur pada Allah Subhanahu wa taala kerana memberi balik semula nikmat. Yang ni kita kena ingat. Nikmat apa? Nikmat boleh pergi surau balik. Sebelum ni tak boleh. Hanya 3 orang yang jadi menang. Nikmat apa? Nikmat boleh sembahyang jemaah balik. Nikmat apa? Nikmat boleh kuliah balik. Kan? Pelan-pelan mereka bagi kita mula-mula start dengan kuliah maghrib lah ni. Alhamdulillah subuh pun boleh dah. Duha pun boleh dah. Pelan-pelan. Yang nak kenduri kahwin pun dah boleh kenduri dah. Ini semua nikmat yang Allah Ta'ala bagi dan Allah Ta'ala ambil sahaja daripada kita. Dalam tempoh 3 bulan tu nikmat apa? Nikmat boleh, belum lagi nak kira nikmat boleh pergi pasar malam, nikmat boleh pergi balik kampung tu, tak. Ni nikmat nak beribadah ni, Tuhan tarik sahaja. Allah Ta'ala hantar satu penyakit, habis nikmat semua kita tak rasa. Ini tak rasa syukur pada Tuhan. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Yang ni pun tuan-tuan, kalau kita tak lihat dengan mata hati kita, Allahu akbar, tak tahu nak kata apa lagi. Tuhan tu maha besar, maha kuasa. Dengan dia hantar satu makhluk kuman ni yang saiz dia, tuan-tuan tahu saiz dia apa? Ni ahli sains kata. 0000000. 8 kali 0. Perpuluhan nombor sekian-sekian.
So makhluk nama COVID-19 dia ni makhluk halus ke makhluk kasar? Halus. Dia sangat halus. Makhluk mikronisme ni sangat halus. Kosong, 8 kali kosong barulah perpuluhan nombor sekian-sekian. Berapa banyak manusia kalah dengan dia, berjuta manusia tewas dengan dia. 152 buah negara jatuh habis, termasuk negara kita. Belum kira sektor pelancongan, sektor industri, belum kira rugi triliun ringgit, dolar Amerika punya triliun rugi. Termasuklah Amerika, termasuklah negara-negara kuat satu dunia ni. Semua jatuh. Tuhan hantar makhluk yang sangat lemah ni, COVID. Sedangkan kita sebut tadi negara yang kita kata kuat tadi, Amerika, Britain, Itali, China yang jatuh hari ini ni, mereka ada kekuatan militeri yang sangat hebat. Ada nuklear. Dengan senjata tu mereka megah. Dengan kekuatan senjata mereka tu mereka jadi sombong. Mereka jadi takabur. Mereka jajah banyak negara dah. Mereka rosakkan banyak negara dah. Mereka bunuh banyak orang dah. Tiba-tiba bila Allah Ta'ala tunjuk kuasa dia, dia tak boleh buat apa. Sebelum ni Tuhan hantar angin. Dengan angin menjadi puting beliung. Dengan angin menjadi taufan, kencang dan sebagainya. Jatuh. Mereka tak nampak lagi tu kebesaran Allah. Allah Ta'ala hantar ayam. Ayam boleh jadi banjir. Ayam yang selama ni kawan kita, sahabat kita, boleh jadi tsunami. Mereka tak nampak lagi tu kebesaran Allah. Allah Ta'ala hantar kuman. So kalau kuman yang Tuhan hantar ni, apa tak boleh lawan? Tak usah duk lawan Allah. Tu je. Tuhan perhati, mereka ni duk lawan Islam, duk lawan hukum-hukum Islam, duk lawan Allah, duk hina Allah, duk hina Nabi Muhammad, duk buat macam-macam ni. Last kali, Tuhan tunjuk. One shot dia bagi. 150 buah negara macam tu. Ni nak bangun balik ni, oh makan masa. Tuan-tuan, sakit tengkuk awak ada satu kumpulan sini, satu kumpulan ini. Duduk depan pasalah. Ini kosong ni. Sakit tengkuk. Kan tak pandang balik ni, kan dia kata sombong, tak pandang sini pula. Kan tak tak geng dia. Mampu amat lah. Ha? Mana? Oh, imam duduk, imam duduk sini. Cik baik, imam tak menyorok, pakat menyorok pula. Dah lah, bukan marah, nasihat bila beli kata. Duduk depan kan, settle masalah, sakit tengkuk kan. Jadi betul tak tuan-tuan nampak kita abang tadi? Sungguh, kalau yang tu pun Tuhan dah tunjuk, duduk lawan Tuhan lagi tak tahulah. Duduk rasa besar diri lagi tak tahulah. Duduk condemn ke Islam lagi tak tahu. Muslimina muslimat yang dirahmati Allah. Tengah-tengah PKP yang itu pun ada lawan Islam lagi. Bila kerajaan cuba nak kuat kuasakan, bagi berat sikit, bagi keras sikit hukuman kepada pemandu pemabuk ni. Pemandu-pemandu yang mabuk ni, orang ramai dah jadi mangsa lepah, mampui, mati dah. Maka nak bagi keras sikit hukuman tu, lawan. Kalau yang lawan itu kafir, Hindu, Cina, telahlah mereka ni. Tapi yang lawan tu mengaku Muslim sendiri, Islam. Lawan. Dan kalau nak tutup kilang awak ni, sila tutup dulu mahat kafir yang tu ada lah ni. Itu menandakan melawan Tuhan. Marah pula kalau kita nak kereskan lagi hukuman tu. Oh, kita ni kena hukuman primanusia lah. Bagi lembut lah. Kan kita selalu sebut Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang maha pemurah, lagi maha menyayangi. Mana kasih sayang kita dalam berhukum? Oh, pandai. Pandai. Pandai cakap. Sedangkan hang minum minuman keras, hang nak hukum yang lembut-lembut, mana boleh. Hang minum benda yang keras, minum minuman keras, hang kena hukuman yang keras.
Dalam PKP hari itu ni, ramai lagi yang melawan, yang menentang Islam dan macam-macam. Inilah yang Tuhan kata apa? فَمَنْ يُرِدِ اللَّهُ أَيَّهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ. Siapa yang Allah Ta'ala nak bagi dia hidayah? يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ. Tuhan tunjuk sikit aja, dia akan dapat. Tuhan bagi petunjuk sikit aja, hati dia cerah menerima Islam, hati dia cerah menerima kebenaran. Oh ni tanda Tuhan marah ni, oh ni tanda Tuhan bagi musibah ni, oh ni tanda Tuhan peringat kita ni. Ni kalau orang yang Allah Ta'ala nak bagi dia Islam, nak bagi dia dapat petunjuk, nak bagi dia dapat hidayah. Yashrah sadrahu lil Islam, hati dia cerah menerima Islam. فَمَنْ يُرِدِ اللَّهِ أَنْ يُضِلَّهُ يَجْعَلْ صَدْرَهُ ضَيِّقًا حَرَجًا. Tapi sebaliknya, kalau Allah Ta'ala nak jadikan dia sesat, kok mana pun Tuhan bagi ke dia, hati dia sempit, tak nampak apa Tuhan tunjuk ke dia. Petunjuk apa dia tak nampak, apa Tuhan tunjuk dia tak nampak, apa Tuhan nak bagi tahu dia tak perasan, dia tak tengok, dia tak nampak tu bahawa sebenarnya Tuhan nak tarbiyah kita, Tuhan nak tegur perbuatan-perbuatan kita, dia tak nampak benda tu. Akhirnya makin Allah Ta'ala bagi musibah makin derhaka, makin Allah Ta'ala turun azab makin melawan dengan Tuhan. Hati dia, ya ja'al sadrahu tayyiban haraja, hati dia sempit menerima hidayah Allah. Itu tanda Tuhan memang tak mau bagi kat dia apa-apa tentang Islam. Ka'annama yasha'adu fis sama. Tuhan nampak apa lagi? Sesaknya hati dia untuk menerima Islam, sempitnya dada dia untuk terima kebenaran Islam itu. Ka'annama yasha'adu fis sama, seolah-olah dia sedang menaiki langit dan tak ada oksigen. Terakhir sekali tuan-tuan, tanpa ada kelengkapan oksigen, tuan-tuan naik ke langit, tuan-tuan pergi ke bulan, boleh ke tak boleh? Sesak nafas, mati boleh. Tak payah ke langit lah, tuan-tuan naik Gunung Kinabalu cukup. Jangan main-main, kalau tak fit boleh rebah kita. Sebab sana kadar oksigen sangat nipis. Macam itulah orang yang bila Tuhan tak buka hati dia untuk terima kebenaran, hidayah, terima Islam, dia nampak Islam, dia jadi sesak nafas, dia jadi sempit, dia jadi meluat, dia jadi marah, dia jadi benci, dia jadi tak suka dengan benda-benda Islam. Tapi kalau yang datang daripada yang bukan Islam, datang daripada musuh-musuh Islam, hati dia seluai-luai menatang, seolah-olah menatang seperti minyak yang penuh. Apa yang datang daripada kalau musuh-musuh Islam, yang datang daripada Islam tu pula, dia akan tutup serapak-rapaknya, tak mau terima. Tuhan sebut dah di dalam Al-Quran. Jadi syukurlah tuan-tuan, alhamdulillah tuan-tuan boleh main ke surau. Ada PKP ke tak ada PKP ke, ni saya lewat tadi ni pun saya tak risau. Sebab apa? Orang Sunjun ni mai tsunami, mai ribut, mai kilat, mai apa, dia tak lari mana. Sebuah masjid lain, lain cerita. Tapi Taman Sunjun ni lambat apapun dia tak. Sebab apa? Itu yang disebut tadi, yashrah sadrahu lil Islam. Hatilah cerah dah untuk terima Islam. Apa pun tetap terima apa Islam kata dan sebagainya. Daripada sebelum PKP sampailah dah habis PKP, tengok-tengok belik-belik muka sama. Yang ni Abang Janggut mana? Selalu ada kat sini. Kenai dah. Dia lari suruh lain. Kan? Kita tahu dah siapa duduk sini, geng mana duduk sini, geng mana pula duduk sini. Tengah tak ada geng. Makcik cantik, dia tak ada geng. Ajarlah selawat tuan-tuan, lama tak jumpa kan, ni lah baru nak berlatih cakap pun. Wallahu a'lam. Baik tuan-tuan, siapa yang buat kitab hari ini, kalau sekiranya ada, maka hari ini kita menyambung seperti biasa kitab Bahrul Mazhab kita jilid yang ke-17.
Bismillah. Baik. Hari ini kita masuk muka surat 57. Masuk muka surat 57. Kalau versi Jawi, kalau versi Rumi saya tak tahu. Kita sampai hari itu paling last kita baca di Taman Sunjud Ipoh ni bulan Mac tahun 2020. Baik, masalah yang ke-46. Baik, dia kata syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu umum, yakni meradai umatnya yang Islam. Maka ini satu perkara yang dikurniakan Allah kepada Nabi kita, iaitu boleh disyafaatkan sesiapa juga daripada orang Islam. Ya, ini tajuk yang last kita baca hari itu, bab majaa fi syafa'ah, cerita syafa'ah. Saya nak ingatkan tuan-tuan lah bahawa kita tak boleh nak kuliah macam sebelum ni. Isya saya kena berhenti. Ya. Lah dah pukul 8.23, Isya 8.49. 8.50 saya tak berhenti juga atau imam bagi kad kuning saya. Sebab kalau saya dapat mikrofon saya bukan ingat apa dah. Kan? Ada ustaz tu dia gila mikrofon. Tu gila mic. Dia dapat tu dia tak ingat apa dah. Pung. Tengok 2 jam cakap tak berhenti. Kan? Dah bagi kad kuning duk cakap lagi bagi kad merah juga. Kad merah ni kena keluar padang lah. Baik. Cerita tentang syafaat Nabi. Ingat tak balik dulu kita sembang apa syafaat Nabi? Allahuakbar. Panjang cerita. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lah sekali daripada ramai-ramai nabi ni depa minta tolong di padang mahsyar, depa jumpa Nabi Adam alaihi salam. Nabi Adam alaihi salam kata apa? Inna rabbi qad ghadibal yawm ghadban lam yadda ba'dahu ghad lam yadda qablahu misla wa la yadda ba'dahu misla. Manusia di padang mahsyar ni mencari-cari siapa boleh bagi syafaat kepada depa. Sebelum tu Nabi kata ana sayyidun nas yaumal qiyamah. Atadruna limazak? Nabi tengah duduk-duduk jamu makan dengan para-para sahabat yang lain, Nabi kata apa kepada para sahabat? Ana sayyidun nas yaumal qiyamah. Aku nanti hari kiamat Tuhan nanti aku jadi ketua kepada sekalian manusia. Atadruna limazak? Apa tahu atau tidak apa sebab aku jadi macam tu? Nabi Adam pun duduk bawah Nabi. Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, Nabi Sulaiman, Nabi Yahya, Zakaria, Nabi Isa, Nabi Musa. Ni Nabi-Nabi yang lebih senior daripada Rasulullah ni. Semua ni nanti under command Nabi. Di bawah Rasulullah SAW. Maknanya Nabi jadi ketua di padang mahsyar. Nabi tanya para sahabat, atadruna limazak? Betul atau tidak? Bersifah. Nabi kata semua manusia di padang mahsyar tu tercari-cari siapa boleh bagi syafaat kepada depa. Depa berlarak, depa pergi jumpa Nabi Adam. Nabi Adam serenda. Nabi Adam kata apa? Inna rabbi qad ghadibal yawm. Sesungguhnya Tuhan hari ini, hari kiamat. Ghadibal yawm, sangat murka hari ini. La yadab qablahu mislah. Dia tak pernah murka seperti hari ini. Walayyada ba'dahu mislah, dan dia takkan murka seperti hari ini lepas ni. Maknanya Tuhan hari kiamat kepada orang kafir dia murka sungguh. Dia kata hang nak minta tolong aku sebab depa cari Nabi Adam, kodlah boleh tolong. Nabi Adam ni abul bashar, pak kepada sekalian manusia. Depa kata wahai Adam, hang telah dijadikan oleh Allah Ta'ala daripada tanah, dan kamu ni pula Abul Bashar, kamu ni pula tok nenek moyang kami.
Ala tara ma ballaghana, boleh tak tolong kami ni? Hang tengoklah macam mana teruknya keadaan kami ni di padang mahsyar. Kami tak larat dah nak tunggu Allah Taala punya hisab ni. Bila Tuhan nak panggil ni? Dalam keadaan yang sama, dalam keadaan debat in waiting, menunggu Allah Taala hisab, matahari Allah Taala bagi dekat dengan kepala debat. Yang kita cerita banyak kali dah dulu. Dah lah matahari tu cukup dekat. Ada kata sebatu dua, ada kata sejengkai dua. Begitulah naiknya juga, begitu juga naik pula banjir. Banjir yang main daripada ayam depa sendiri, ayam badan depa. Dek kerana matahari yang dekat dengan kepala ni, maka ayam badan depa ni mencubah-cubah keluar. Fayakununa fil'araki kata dari akmalihim. Maka berlakulah banjir peluh di padang mahsyar. Kadari akmalihim, ikut kadar jahat mereka masa di dunia dulu. Saja saya baca ni supaya tuan-tuan remind balik apa kita baca. 3 bulan dah makan kepala nyok-nyok, mana tak lupa. Dan ikan bilisnya kepala pun makan, semua makan, lupa. Ayam ada semua pun kita minum sama, lupa. Tak apa, kita peringat balik. Maka mereka ni tak larat berada di padang mahsyar ni. Mereka tercari-cari siapa boleh tolong mereka ni. Mereka tak larat dengan banjir peluh ni. Yang banjir tu naik ikut kadar jahat mereka. Nabi kata famin om, famin om. Nabi sallallahu alaihi wasallam kata famin umma ya'khuzuhu ila aqbah, ada banjir tu naik takak pukul lagi. Famin umma ya'khuzuhu ila rukbatai, ada banjir tu naik takak lutut. Famin umma ya'khuzuhu ila aqwai, ada banjir peluh ni pula naik takak pinggang. Famin umma yurjimuhu iljama, Nabi kata ada yang banjir tu naik takak rahang. Ini paling jahat. Dalam keadaan mereka in waiting, mereka nak tunggu Tuhan hisab ni bila ni, nak tunggu Tuhan panggil mereka bila ni, mereka tak larat. Akhirnya mereka tu cari-cari siapa boleh tolong mereka. Mereka jumpa Nabi Adam, mereka minta tolong Nabi Adam. Ala tara ma ballaghana, hang tak tengok ke anak cucu hang teruk kena hari ni? Isma'lana ila rabbik, tolonglah syafaatkan kami. Pi jumpa Tuhan san, habaqkan Tuhan, cepatkan hisab kami. Oh, depa bukan minta masuk syurga, dah minta cepat hisab. Nabi Adam kata apa? Nafsi, nafsi, nafsi. Biar pi ke aku. Biar pi ke aku. Biar pi ke aku. Jangan ganggu aku sebab aku pun ada salah depan Tuhan masa di syurga dulu. Ingat, Nabi Adam punya kesalahan apa dia? Tuhan kata fakulu minha haitsu raghada, makan apa yang hangpa boleh suka. Wala taqraba hadhihi syajara, cuma satu aja arahan aku, jangan hampir dengan pohon khuldi ni. Fatakuna minaz zalimin, kalau hampir hangpa berdua berdosa. Nabi Adam malulah, dia cuma ada satu peraturan, itu pun tak boleh nak ikut. Kita berapa banyak peraturan? Buka-buka biji mata, kena semayang subuh. Balik kerja, kena semayang zuhur. Petang, kena semayang asar. Itu peraturan. Nak makan, kena makan yang halal. Nak menikah dengan cara yang betul. Kalau nak perempuan, apa lagi? Macam-macam peraturan kena ikut. Nabi Adam, satu je peraturannya. Tuhan kata, hampa nak buat apa pun dalam apa nama dalam syurga ni buat, cuma satu aja. Wala taqraba hadhihi syajarah, jangan hampir dengan pohon khuldi ni. Fatakuna minaz zalimin, kalau tak hampa berdosa. Tiba-tiba kalah dia dengan godaan syaitan, maka dia malu nak jumpa Tuhan. Aku malu nak jumpa Tuhan, nafsi, nafsi, nafsi. Nabi Adam kata, biar pi ke aku, biar pi ke aku, biar pi ke aku. Izhabu ila ghairi, izhabu ila Nuh, apabila jumpa Nabi selepas aku, selain daripada aku. Izhabu ila Nuh, bila jumpa Nabi Nuh, kot dia boleh tolong. Mereka berlawak pula jumpa Nabi Nuh.
Nabi Nuh pun serendah angkat tangan. Dia pun nampak macam Nabi Adam kata, inna rabbi qad ghadibal yawm lan lam yaghda qabla umislah wa lan yaghda ba'da umislah. Tuhan, hari ini sangat-sangat hot, sangat-sangat murka. Dia tak pernah marah sebelum ni macam ni, dan dia tak akan marah macam ni hari ini selepas ni. Aku pun ada slack juga dengan Tuhan dulu. Kita ingat dah dulu kesilapan Nabi Nuh alaihi salam ketika banjir besar, dia tengok anak dia Kanaan hampir-hampir kelemasan. Nabi Nuh dah panggil dah anak dia, jomlah naik ke atas kapal ini. Irkam ma'ana, jomlah naik ke atas kapal ini. Wahai anakku Kanaan, hari ini tak ada siapa yang selamat melainkan yang berada atas kapal ini. Apa kata anak Nabi Nuh alaihi salam? Sa'awi ila jabal. Ayah, ayah nak naik, naik. Tak usah berfikir pasal saya. Sa'awi ila jabal. Saya akan dakilah mana-mana gunung atau bukit, selamatlah saya. Depa duk ingat banjir itu banjir biasa. Rupanya banjir yang sangat luar biasa. Bukan setakat menenggelamkan bangunan rumah dan sebagainya, tenggelam sekali bukit dan gunung. Ketika itulah Nabi Nuh alaihi salam minta pada Allah, selamatkan anak dia Kanaan. Ni kesilapan Nabi Nuh. Sebab Nabi Nuh tak boleh untuk berdoa kepada orang yang bukan Islam, yang tidak beriman kepada Allah. Kita hanya boleh doa untuk non-Muslim untuk diberi hidayah. Nama kata, moga-moga Allah merahmati kamu, God blessing you, ni tak boleh. Itu doa minta pada Allah supaya dia masuk Islam, diberi hidayah, itu tak. Lain daripada itu tak boleh. Maka Nabi Nuh alaihi salam kata, nafsi, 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 biar pika aku, biar pika. Nabi Nuh saja satu nama lain, izhabu ila ghairi, apabila ke Nabi selain daripada aku. Izhabu ila Ibrahim. Depa belawak jumpa Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim pun angkat tangan serendah, tak boleh tolong. Nabi Ibrahim pula saja sekolah supaya depa jumpa Nabi Musa alaihi salam. Nabi Musa pun sama serendah, tak boleh tolong. Depa saja Nabi Musa alaihi salam pula kata, izhabu ila Isa. Depa belawak pula jumpa Nabi Isa untuk minta tolong syafaat supaya disegerakan hisab. Ni saya sikit-sikit saya pening-pening. Dan Nabi Isa alaihi salam pun tak boleh buat apa. Maka Nabi Isa kata, izhabu ila ghairi, apabila ke Nabi selepas aku. Tak lain nam, tak bukan, lepas Nabi Isa, Nabi apa? Nabi Muhammad. Ni hero kita. Hero kita. Orang putih kata apa? The last should be the hero. Selalunya hero kalah dulu, menang kemudian. Kan? Tu yang tuan tengok cerita Hindustan. Hindustan pun buat film, tengok Bahru Mazi dulu. Nabi Isa alaihissalam saja supaya jumpa Nabi selepasnya. Izhabu ila ghairi, pilah jumpa Nabi selain aku, selepas aku. Izhabu ila Muhammad. Maka mereka berlawaklah pergi jumpa Nabi Muhammad. Bila sampai ke Nabi Muhammad, macam tadi jugalah skrip mereka. Ala tara ma ballaghana, wahai Muhammad, kamu tak lihatkah kami ini macam mana teruknya? Ya Allah, yang minta tolong dengan Nabi Muhammad ni bukan setakat umat Nabi Muhammad. Umat-umat Nabi lain pun mohon kepada Nabi Muhammad ni. Tuan-tuan tak rasa untung menjadi umat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Takat-takat tu kita cerita pun ada orang nak hina Nabi dan tak rasa beruntung jadi umat Nabi Muhammad. Tak rasa gembira nak jadi umat Nabi Muhammad. Tak rasa seronok, happy jadi umat Nabi Muhammad. Nabi-nabi lain kalau tidak berebut nak jadi umat Nabi Muhammad. Bila Nabi Muhammad jumpa, apa nama dia, berjumpa Nabi Muhammad, suruh itu, suruh ini, Nabi Muhammad tak cakap banyak. Nabi Muhammad pi jumpa Allah. Tahu eh, Nabi Muhammad sujud pada Allah, kemudian tak naik-naik kepala dia. Ketika sujud, Nabi Muhammad puji macam-macam Allah. Fahamidallah. Dia puji Allah macam-macam. Sampailah Tuhan bagi arahan pada dia, ya Muhammad, irfa' ra'sak. Wahai Muhammad, angkat kepala kamu.
isfa tu syafa, bagilah syafaat, nescaya kamu akan boleh memberi syafaat. Apa kata Nabi Muhammad? Ya Rabbi ummati, wahai Tuhanku ummati, tengok-tengoklah umat aku macam mana depa ni. Nampak, itu cerita Nabi Muhammad kita. Inilah yang dikatakan bab syafaat. Maka malam ni kita lihat pula syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam itu meradai umatnya yang Islam. Maksudnya kok mana pun mesti Islam. So syarat nak dapat syafaat Nabi mestilah Islam. Faham? Yang kedua, syarat nak dapat syafaat Nabi pula mestilah perkara-perkara fardu kita clear dulu. Kemudian baru kita buat amalan sunnah. Memang Nabi sallallahu alaihi wasallam ada sebut, orang yang paling dekat dengan aku di akhirat nanti adalah orang paling selawat kepada aku, paling banyak selawat atas aku. Tapi kalau tak bangun sembahyang subuh dah ke mana? Duk main selawat edahlah. Duk main selawat saja, lepas tu rambut pakai tudung tapi jambul Hollywood packer keluar. Tu tak tutup aurat tadi. Duk main selawat saja, Ipoh berselawat, Putrajaya berselawat, apa lagi? Kuala Lumpur berselawat. Tapi dalam masa yang sama, duk lawan, duk tentang hukum Allah Ta'ala. Mana bolehlah betul. Maknanya nak dapat selawat Nabi, nombor satu, hak-hak Allah Ta'ala ni kena titok dulu. Benda yang Tuhan fardukan, benda yang Allah Ta'ala arahkan, perintahkan dan Allah Ta'ala larang, tu semua kita kena buat, kena jauh, kena tinggal. Kemudian bila dah semua arahan Allah Ta'ala tu kita buat, arahan Nabi kita buat, segala apa larangan Allah, larangan Nabi kita tinggal, barulah kita pulun dengan sunnah-sunnah Rasulullah. Banyak selawat atas Nabi, memakai wangi-wangian, pakai jubah serupa macam Nabi pakai, pakai sorban, ada janggut dan macam-macam sunnah Nabi. Barulah kita dapat syafaat dia. Maknanya, nombor satu, tuan-tuan kena ingat, bab fardu mesti kita kena clear dulu. Fardu ni fahamlah arahan Allah dan sebagainya. Dan kena ingat, selain daripada apa yang ada dalam rukun Islam, wajib Islam pun kita kena buat. Baik, sebab tu ada orang kata kat kita, ustaz, saya nak tanya, hukum Allah ni ada tak dalam rukun Islam? Memang tak ada. Rukun Islam apa? Ucap dua kalimah syahadah, solat, kemudian zakat, kemudian puasa bulan Ramadan, lima, tunaikan haji. Ada tak hudud dalam rukun Islam? Dia tanya kita. Kita kata tak ada. So awak yang bising sangat, hingak sangat nak suruh buat hudud ni. Nampak tak? Tuan-tuan, soalan tu kalau kena orang tak mengaji lagi mana? Kena pada orang jahil? Ya juga. Tapi mereka duduk sembang hudud, hukum-hukum Quran. Sedangkan perintah Allah Ta'ala ni dua. Satu, terdapat dalam rukun Islam. Yang kedua, terdapat dalam wajib Islam. Kalau macam tu, kita kata balik, tak usah tutup aurat. Sebab tutup aurat tidak ada dalam rukun Islam. Bini hang jangan pakai tudung. Pakai tudung ada tak dalam rukun Islam? Tak ada. Bagi nafkah anak bini ada tak dalam rukun Islam? Tak ada. Ianya walaupun tak dapat dalam rukun Islam, tetapi dia dapat dalam kewajipan-kewajipan wajibatil Islam. Maksudnya kewajipan-kewajipan yang lain ada di dalam Islam. Dua-dua tu kena pulun. Rukun dan wajib kena buat. Itu hak Allah Subhanahu wa Taala. Dan kemudian barulah sunnah Rasulullah kita ikut, baru nak dapat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, kemudian dia kata lagi, dan tidaklah tertentu ia pada kaum keluarganya sahaja ataupun yang rapat dan berdamping dengan dia dan bersahabat, bahkan siapa-siapa juga yang Islam, maka dapatlah syafaat Nabi Muhammad itu. Syafaat Nabi ini bukan setakat untuk sahabat dia sahaja, ahli keluarga dia sahaja,
bahkan semua nama kata dia Islam dia boleh dapat. Tapi dengan syarat kita sebut tadi apa? Nombor satu mesti Islam. Kalau dia kafir tak dapat. Ataupun dia syirik pada Allah dia tak dapat. Yang kedua dia mesti tip-top dalam bab melaksanakan perintah Allah Taala dan juga melakukan sunnah-sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bersalahan setengah orang daripada umatnya, maka iaitu tidak umum dan tidak banyak boleh disyafaatkan sepertinya. Berbanding dengan syafaat orang biasa, kita dah sebut dah dulu sebelum ni. Sebelum tajuk muka surat apa nama masalah ke-46 ini, dia dah sebut syafa'atus salih li ahli. Syafaat orang soleh terhadap ahli keluarganya. Ingat tak dulu? Rupanya bukan setakat Nabi Muhammad saja boleh bagi syafaat, bahkan selain daripada Nabi Muhammad juga boleh memberi syafaat, iaitu orang soleh, orang alim. Dengan syarat dia lebih alim daripada isteri dia. Contoh kita, lebih alim daripada bini kita. Kan? Kita maghrib dengan isyak surau lah, masjid lah, kuliah ke apa semua, mereka tak boleh. Pasal apa? Mereka nak masak lah, itu ini ke apa semua. Jadi korang pahala mereka ni. Kan? Jadi kalau sekiranya suaminya lebih alim daripada isteri dia, maka besok di syurga nanti, sebelum dia masuk pintu syurga, dia boleh request dengan Allah, "Ya Allah, walaupun bidadari ada dalam tu tunggu saya, tapi dah, saya nak masuk sekali dengan mem besar saya, isteri." Jadi Allah Ta'ala tengok isteri kita sangkut di padang mahsyar, Allah Ta'ala panggil isteri kita masuk sekali dengan kita. Nah, itu syafaat manusia biasa, bukan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad lagi hebat, lagi teror. Kita boleh pilih nak masuk dengan isteri, nak masuk dengan anak. Depends on amal kita. Kalau kita beramal lagi kuat, kita lebih banyak lagi boleh bawa masuk ke dalam syurga. Dan baik, ataupun isteri lebih alim daripada suami dia. Suami lebih kuat. Suami tak puasa wajib tapi tak mau puasa sunat. Isteri dahlah puasa wajib, puasa 6 hari bulan Syawal, lepas tu puasa Isnin Khamis apa semua. Dia dah ajak lagi dah, "Bang, besok Isnin jom kita puasa." "Hang puasa lah aku." "Tak apalah, hang puasa seorang lah." Isteri pula yang mengaji. Kan? Laki gila duk main damaji dah bebe. Ada duk bawah pokok ketapang tu. Bini dia mengaji kat surau. Dia bawah pokok ketapang. Datuk damaji ni haram tuan-tuan. Saya nak abak pada Tuan Mufti kita. Haram kan damaji ni. Tuan-tuan tahu apa saya? Dia duk halang orang pergi haji buat apa? Mana boleh halang orang pergi haji. Dia nak pergi haji, dia makan. Dia nak pergi haji, dia makan. Awak serius sekarang? Allah Allah, lama tak jumpa ni, selawak sikit. Kan, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Tapi, okay, kalau sekiranya isteri kita lebih alim daripada kita, dia boleh request dengan Allah, "Ya Allah, saya nak masuk dengan abang saya, suami saya. Kami dah janji dah dulu, kami nak bercinta til jannah." Oh, sampai syurga. Tapi kalau dia mau lah. Kalau dia tak mau tu pedulikan dia. Itu hak dia. Tak apa, "Ya Allah, saya nak masuk syurga seorang." Kalau dia nak masuk, dia masuk dengan bini muda dia. Dia marah dengan laki dia sampai ke syurga. Dia marah. Kalau nak masuk, masuk dengan bini muda. Selawak dia. Baik. Tapi kalau dua-dua tak bagus macam mana? Nampak tak semayang. Biasa pula tengok muka pak ni beratok kedai nombok. Allah. Dengan mak dengan tak pakai kelembung, tak pakai tudung, mulut pula capoi, mulut pula suka fitnah orang. Maka Allah Ta'ala tengok anak-anak kita. Anak-anak tengok-tengok ada yang jadi. Ada jadi ustaz, ada jadi alim, ada jadi tok guru, ada jadi macam-macam. Maka anak ni habaq kepada Allah, "Ya Allah, saya nak masuk ke syurga dengan mak dan ayah saya. Sebab saya jadi hafiz ni pun depa yang hantar saya. Depa yang bayar yuran saya. Kalau tak, saya tak jadi hafiz. Saya jadi hapoi." Duk pecah masuk rumah orang, jadi musang.
Musang tau kan dia masuk masuk rumah orang, masuk perban orang. Hmm. Kalau musang king tak kuat lagi, ada guna. Ni musang subuh, musang kepala hitam. Saya ada depan rumah saya ada kebun tuan-tuan, kebun durian ada, ada lah sikit-sikit kita buat kan. Lepas tu pisang perangan apa semua. Tengok pisang perangan tu, kita pernah bakar pisang kita ni lagi 2-3 hari pesunat ham. Cantik lah. Kita nak ambil muda sangat pun nanti tak sedap. Kita ambil tua sangat pun takut orang ambil dulu kan. Kita rasa lagi 2-3 hari boleh pun ambil. Tengok-tengok balik semayang subuh tuan-tuan, orang sunat dulu dah. Saya balik daripada masjid hospital kan tu, subuh. Habis subuh kita pun pakailah baju kita punya, baju kebun kita. Ingat nak potonglah dadah tu. Orang sunat dulu dah, tinggal batang pokok je. Ya Rabbana, tuan-tuan muslimin dan muslimat yang rahmati Allah sekalian. Jadi kalau dua laki bini tak okey, tak bagus. Tiba-tiba ada anak kita bagus. Anak kita jadi, anak kita alim, anak kita hafal Quran, anak kita soleh. Depa lah yang akan syafaatkan kita di akhirat kelak, di padang mahsyar kelak. Dengan syarat mak bapak tidak terlibat dengan dosa syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam riwayat daripada An Auf, Auf bin Malik Al-Asja'i qala. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atani atil min 'indi Rabbi fa khayyarani baina ay yudkhila nisfu ummatil jannah wa baina asy-syafa'ah fa'khtartu asy-syafa'ah wa hiya liman mata la yusyriku billahi syai'an. Diriwayatkan daripada seorang sahabat bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam namanya Auf bin Malik Al-Asja'i radhiyallahu anhu, katanya telah datang akan daku oleh orang yang datang pada sisi Tuhan aku, yakni datang seorang malaikat dengan suruh Tuhan. Apabila datang ia kepada aku, maka disuruhnya pilih aku antara masuk sepertengahan umatku akan syurga dan antara syafaat. Nabi kata satu hari Jibril datang kepada dia. Jibril bagi dia dua pilihan. Sama ada nak masukkan syurga ni umat dia dengan cara separuh daripada umat Nabi Muhammad ni masuk syurga, ataupun cara yang kedua, iaitu dengan cara syafaat. Wahai Muhammad, hang nak pilih mana? Separuh umat hang masuk syurga ke, ataupun dengan jalan syafaat? Fakhtartu syafa'ah. Nabi sallallahu alaihi wasallam kata apa? Maka aku pilih akan dengan cara syafa'at. Sebab dengan cara syafa'at lebih untung lagi, lebih banyak lagi dapat Nabi bawa umat dia masuk syurga. Iaitu syafa'at bagi siapa yang mati padahalnya tiada menyengutu ia dengan Allah agar suatu, dengan syarat tidak ada dosa syirik. Syirik ni tuan-tuan tak boleh maaf apa-apa. Syirik ni tak boleh nak buat apa. Percaya dengan bomoh, percaya dengan dukun, percaya dengan batu geliga, percaya. Tak, kalau batu tu boleh bagi apa-apa kan? Ataupun batu tu dengan bila kita pakai dia, batu tu tiba-tiba ada benda istimewa, kelebihan apa-apa jadi pada kita. Anggap tu main daripada Allah, bukan daripada batu. Betul ya tuan-tuan? Sikitlah masa kecederaan. So imam jangan bagi kad ni. Sungguh, dah ustaz, memang saya tak percaya benda-benda ni ustaz. Tapi bila saya pakai batu geliga tu ustaz, jadi ustaz. Haa, nampak tak? Jadi tu, tanda Tuhan nak uji. Tuhan nak uji kita aja. Percaya batu ke percaya aja. Sungguh ustaz, memang saya tak percaya dengan kata orang jual batu geliga. Encik, saya tengok muka encik ada 1001 masalah. Pakai ini batu. Saya jumpa satu bangla mana, dia jual batu. Saya tengok muka cik 1000 juga satu masalah. Pakai ini batu, itu masalah 1000 ke sifat. Yang dia meniaga tapi longgang, punyalah masalah. Tak dapat lesen meniaga, tak nak pakai batu dulu. Dewan Bandaraya Ipoh mai datang tu, cepoi lagi, bawa segala kursi, bawa segala meja, bawa semua, takut datang ni geng-geng DBI ni. Tapi ustaz, mula-mula saya tak percaya ustaz. Saya nak pakai kerana sunnah. Tapi bila pakai ustaz, ya, bini saya selama ni cengeng ustaz. Cengeng.
pakai benda tu, dia merenyam dengan kita Ustaz Oi. Merenyam tau. Sebelum ni Ustaz, kita malam-malam cuik sikit pinggan. Apa? Pegang-pegang. Usik-usik. Tidak, orang kata. Kena apa? Tahu tak besok nak? Oh, kena nasi, kena siku dengan bini saja. Tapi bila pakai tu Ustaz, tu dia, dia lain macam dengan kita. Mula-mula tak percaya Ustaz. Tapi lah ni percaya. Pula. Nampak tak? Sikit saja Tuhan puji kita. Kalau ya benda tu lepas kita pakai, tiba-tiba kita makin bertenaga katalah. Bila kita pakai, isteri makin sayang. Bila kita pakai, suami makin sayang. Bila pun kita pakai, meniaga makin betul. Anggap Tuhan anugerah awak lah. Kalau tak nak terlibat dengan syirik, nak lari daripada syirik, haza min fadli rabbi. Ini adalah anugerah daripada Allah. Bukan tak boleh pakai. Yang tak boleh tu apa? Percaya dengan benda tu. Kalau datang juga benda tu, jagalah hang kita. Eh, ini bukan daripada hang ni. Ni hang datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, cukup sekadar tu tuan-tuan. Mudah-mudahan dapat jumpa lagi kita pada kuliah-kuliah yang akan datang. Wallahu a'lam. Tutup majlis dengan tasbih kafarah dan suratul subhanallah wa bihamdika. Syukur la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu. Bismillahirrahmanirrahim. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين والآخرين وسلم رضي الله تبارك تعالى عن سادتنا أصحاب رسول الله أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا اللهم فقهنا في الدين وعلمنا في التأويل واهدنا صراطك المستقيم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته